Sidang media sempena pengumuman keputusan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia tahun 2023 peringkat negeri akan diadakan serentak pada jam 10.15 minit pagi Isnin. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hadir ke sambutan Hari Wartawan Nasional Hawana 2024 di Grand Ballroom Waterfront Hotel Kuching. Pelancara Pusat Data Equinix Nusa Jaya Tech Park Iskandar Puteri akan disempurnakan oleh Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.